Hai, assalamualaikum guys, welcome back to my channel Ridwan Gaming guys. Everybody get your fucking hands up. Jangan lupa tekan button like, follow and subscribe to channel Ridwan Gaming. Follow page 1 iaitu link di description, and subscribe to channel adik 1 iaitu Headshot Gaming guys. So konten kali ini, video kali ini Wan akan buat konten Blackshot disebabkan Wan ada terbaca salah satu komen dekat Wan punya video yang bulan lepas. Ada cakap Wan main Blackshot, boleh tak buat video Blackshot? So Wan buatlah ni. Jadi video kali ini Wan akan main team flat match ataupun TFM, iaitu game mode team flat match lah. Map the hunting guys. Objektif maksudnya 160 point guys. So sebelum tu kita check dulu dia punya ni. Account ni account baru. Account lama tapi pun baru main, sebab buat account yang sebelum ni sudah betul. So guys, kepada yang baru jumpa apa punya channel, boleh tonton video ni, boleh subscribe, like, tekan button lonceng and share video ini guys, bagi ramai view guys. Apa satu case subscriber okay. So stay tuned untuk video ini. Allah, awal menang kesan. Tak main dia main rebut kan nak dia. Dia tak ingat nak. Aduh, tak lepas. Haa, dah nak menang guys. Dah menang, dah macam nak. Alah. Guys, siapa yang belum tonton Wan punya video, new video itu sila klik tonton. Dan new video tu ada kat atas ni, boleh tonton sekarang. Sorry, Wan tak buka facecam. Disekatkan masalah tu. So, nak buka. Guys, kalau dia belum lagi subscribe, boleh subscribe ke channel Ridwan Gaming. Korang baca di channel N. Allah, Ridwan Gaming. Aduh, dia hati ya. Ok, nampak 80 lah sini ya. Nampak dia juga NSI apa ni. Siapa nak main game ni tapi tak tahu cara nak download, sila komen. Mana akan ajar ni, tak boleh akan ajar. Ok ni, lu sikit itu boleh je. Minimum per world ataupun intezion. Tapi intezion, apa? Ada processor Celeron, processor Celeron 5 RAM yang Wan recommend lah, 4 lah ni. Ada 2 laptop kan. Hobong amat. Kalau Wan pakai itu processor Celeron, itu Celeron tu lah stop. Wan buat yang ni. Okay guys, sebelum lagi klik button subscribe, sila subscribe sekarang. 3, 2, 1, subscribe. Okay, oh sebab sikit lagi ni guys, dah empat lah. Allah, kita akan buat video untuk safe house pula. So guys, kepada baru jumpa punya channel, sila subscribe, turn button lonceng, like dan subscribe di channel Dewan, iaitu Headshot Gaming guys. Oh my god, flat match ni senang je, dia nak team support. Tak sudah sangat nak team support. Sebab kalau time kita ambil time kita punya letup nak dia tak begitu. Sebab ya nak begitu. So guys, kita boleh tu. Aku pun lagi. Jadi jangan lupa kita kata follow juga Wan punya page, iaitu Rino-Rino. Di situ lah ada buat stream lah. Oh, bunuh dia lagi sobat. Nanti abang tu tanya Apple Vlog rasa je nama dia. Dia tanya software untuk editing video. Abang dah jumpa sebenarnya software untuk editing video tu. Editing video itu tergambar, dia jumpa. Tapi abang tak boleh nak buat tutorial, sebab abang punya PC dia kan untuk video 10. So
untuk ni baru guna Windows 7. Kalau Windows 10 PC InsyaAllah aku akan buat subscribe. Okay, kali aja support and sila tonton dia untuk setiap video di YouTube channel. Kita boleh beri lagi Allah buat defeat guys. Dapat sekali orang je. So, konten kali ini defeat lah guys. Ha, terus kita main urf lah. Okay, fun juga. Urf ni ultra rapid fire lah. Dia memang cepat. Boleh dikatakan tercepat dalam game Blackshot lah. Oh my weapon. Dia rembak itu. Dia rembak punya weapon. Kena. Ya, yeah, dia kata confirm. Amai yang panggil bom ni bom daging. Orang tak tahu lah sebab dia boleh tak macam daging tu. Asyik tak ada kena. Sebab bom ni kalau ada musuh dia bukan letak sekarang. Dia ada time dia. Oh, musuh. Ada lacang pula. Kita ambil story benda ni. Apa ni kalau nak upgrade jalan sampai sekolah sebab kalau kita shooting memang kita kena lah. Oh ada jatap dia boleh laju lah itu. Jari aduh. Jangan subscribe di channel Terima Game. InsyaAllah akan buat konten lebih banyak lagi konten. Cuma sekarang tak sempat nak jumpin. Oh lolo. Ya Allah. Daging pun ada lah, bukan kalah-kalah dia je pun. Tempat nak pergi. My title lah dah. Dia banyak kan. Ayo. So guys, warna saya sampai di sini saja untuk konten kita pada kali ini, iaitu terarapi dan TFM. So konten kali ini terarapi uang keluar game sebab kita banyak. Jadi insyaAllah akan buat konten Blackshot, Time, Free Fire dan lain-lain lagi. Dan tutorial pun akan buat juga jika korang minta lah. Ataupun korang rasa jadi yang awak nak share tu penting, insyaAllah awak akan share. Jadi kerja korang, jangan support wan dengan cara subscribe, turn on button loceng, like setiap video and share awak punya video dan selalu komen guys. Okay, dan selalu komen guys. Jumpa lagi untuk next video semua guys. Terima kasih kerana menonton.